kedua makan saja, makan kenuri, kenuri baca Yasin. Lepas tu the next day ustaz tu pergi, dia kata apa? Di Tasik Gelugur ni. Dia kata siapa makan kenuri yang dibuat oleh Datuk Syekh masuk neraka. Dia cakap benda ni semalam. Masuk neraka bukan duri. Saya tak masak pun. Orang kampung masak. Dan bukan di Kelantan, dia cakap di Penang. Di Sungai Dua dia cakap semalam. Saya terkejut. Dan saya beritahu dia, besok kita buat kenduri lagi besar. Ha, kita buat lagi besar. Kita bagi satu kampung makan. Walau anak muda dah boring. Dah boring dengan retorik-retorik yang dibuat oleh Perikatan Nasional. Calon Barisan Nasional bagi kerusi Dun Sungai Dua, Datuk Syekh Musim Aidin terkejut apabila dimaklumkan ada seorang ustaz memberitahu jika makan kenduri dianjurkan pihaknya akan masuk neraka. Beliau berkata perkara berkenaan diberitahu segelintir orang kampung di kawasan yang bertanding dan itu sangat mengejutkan. Apatah lagi dakwaan itu bukan dibuat di Kelantan tetapi di Sungai Dua, satu kawasan kecil di Pulau Pinang. Bagaimanapun, beliau kemudian memberitahu penduduk bahawa pihaknya akan menganjurkan majlis kenduri lebih besar dan akan menjemput semua orang dari kampung untuk beraya. Pada pilihan raya negeri ini, Syekh menentang calon PN yang juga Pesuruhanjaya PAS Negeri, Muhammad Fauzi Yusof. Sementara itu, pengurusi PN Negeri, Datuk Musa Syekh Fazir dalam pentas sama memaklumkan bukan PAS yang menentukan siapa yang pergi ke syurga atau neraka.